pegawai keselamatan, manakala perempuan India tersebut tidak bekerja. Dikemnyakan suspek lain bekerja sebagai pegawai keselamatan, tukang paip dan buruh am. Jadi suspek-suspek tersebut telah diriman di bawah Seksyen 117 KAJ mulai 22 Februari 2019 sehinggalah 28 Februari 2019 dan disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Dan jika disabitkan dengan kesalahan, akan dijatuhkan hukuman gantung sampai mati ataupun penjara seumur hidup dan sebatan tidak kurang daripada 15 sebatan. Jadi pihak kami telah melakukan citaan, iaitu 6 buah kereta bernilai lebih kurang dalam RM155,000, wang tunai berjumlah RM2,700, 12 unit pelbagai jenis barang kemas iaitu bernilai lebih kurang dalam RM25,300 dan 6 kutas jam tangan bernilai RM3,000. Jadi hasil perasemakan kami dapati mereka ini tidak mempunyai rekod kesalahan yang lampau. Jadi modus operandi yang digunakan oleh sindiket ini iaitu menggunakan rumah sewa jenis teres 2 tingkat berpagar dan berkawal, iaitu gated and guarded security. Jadi kesimpulannya, jumlah keseluruhan nilai dadah yang dirampas dianggarkan berjumlah RM138,413. Jumlah sitaan keseluruhan anggaran lebih kurang dalam RM186,000. Rampasan heroin base berjumlah 750 gram yang boleh menghasilkan sebanyak 25 pound bersamaan dengan 10.8 kilogram heroin, 17.66 kilogram heroin yang boleh membekalkan kepada 58,867 orang penagih heroin untuk sehari dan 1.25 kilogram ganja yang boleh membekalkan kepada 125 orang penagih dadah, penagih ganja.